Semua universiti awam diarah menerima kemasukan pelajar daripada golongan B40 terlebih dahulu tanpa perlu membayar yuran pendaftaran. Menurut Timbalan Menteri Pendidikan Tinggi, Datuk Mustafa Sabmud, ia memastikan tiada pelajar tercicir akses pendidikan hanya kerana masalah yuran. Beliau turut menyarankan pelajar untuk membuat pinjaman melalui PTPTN dan MARA bagi yang mempunyai masalah kewangan untuk menyambung pengajian tinggi.